Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Nuh Faiz bin Zakaria. Ya sayang. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Aku nikah dan aku kahwinkan dikau dengan Fatin Nadirah binti Imran yang telah berwakil-walikan bapanya kepadaku dengan mas kahwinnya sebanyak RM1,303 tunai. Aku terima nikah Fatin Nadirah binti Imran dengan mas kahwin RM1,303 tunai.